Baru ni kan ada banjir di Shah Alam. Johor Bahru pun ada banjir juga. Maka adalah orang dibuat rakaman cakap dalam kereta seorang diri, kemudian rakaman tu dia masukkan ke ataupun oleh masukkan tu wallahualam lah. Ha, lepas tu orang pula rupa agama, ada kopiah apa semua rupa agama. Jadi sekarang ni YouTube ni, kalau kita duk ngajar seumpama ni 100 orang tu kan dengar. Hak ni kita cakap seorang, kita masuk dalam tu ribu-ribu lah. Betul tau. Lepas tu pula orang boleh dengar ulang-ulang. Ni tak boleh dengar dah ulang-ulangnya. Jadi gitu learning. Jadi dia nak menyampaikan agama ni, yang pertama kita kena reti apa yang kita nak cakap. Sebab agama kita ni adalah agama wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Agama kita bukan mari daripada akal manusia. Bukan mari daripada akal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang kita nak cakap mestilah berpandukan kepada ilmu agama. Ilmu agama kita asasnya Islam, iman dan ihsan. Apa yang kita nak cakap mesti tepat dengan pegangan, mesti tepat dengan syariat zahir dan mesti tepat dengan syariat batin. Baru kita boleh cakap. Kalau kita cakap tu benda yang sebenar, mana-mana orang yang ambil panduan daripada percakapan kita, besar saham kita. Tetapi kalau kita cakap tu benda yang salah, tu kena perbetulkan balik, kena perjelaskan balik. Kalau tidak, kita akan dapat saham besar di akhirat. Saham yang mana kita bawa perkara yang tidak betul. Jadi dalam percakapan direngkah, tak sapa pun 3 minit. Cerita berkaitan dengan hujan lebat, banjir berlaku ni. Ini semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nak mentarbiahkan kita. Allah nak, dia kata nak panggil apa? Allah nak rotang-rotangkan kita untuk memperingatkan kita kerana kita lalah. Tuan wi rumah mewah, rumah besar, tapi masjid tak mari, tak berjemaah. Maka Tuhan pun nak peringat kita, Tuhan wi musibah. Kita memang dari segi pegangan kita, apa yang berlaku semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan memang dari segi batin kitanya, kita kena terima, redha. Kita kena sabar semua ujian yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena muhasabah. Apa hikmah daripada musibah yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Ia semua datang daripada Allah. Betul? Kita pun baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesah tu dalam bab pegangan, semua yang berlaku datang daripada Allah. Banjir hujan turun tu datang daripada Allah. Air naik, semuanya perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi mungkin peringatan daripada Allah. Sebab apa? Sebab kita lalah kerana tak mari masjid. Tapi kalau Shah Alam ni bukan persoalan mari masjid tu. Diingat ke tak mari ni, tak mari masjid itulah ho sebesar-besar maksiat bang kali. Shah Alam bang ni macam-macam lah. Dia kata maksiatnya. Kita kena kira pula hok mari masjid ni pula. Masjid ni tempat ilmu. Masjid melengkapkan tidak agama kita Islam, iman dan ihsan. Ada itu lagi di antara sebesar-besar maksiat yang dilakukan, punca musibah. Mari masjid, betul? Mari masjid ni bukan setakat berjemaah. Di masjid inilah kita nak mendalami ilmu agama. Sebab kata ilmu agama bukan cerita bab kelebihan, kelebihan semata-mata. Ilmu agama asasnya pegangan. Asas agama kita syariat zahir, pekos, mayabang, biar dengan ilmu. Yang ketiga syariat batin, tasawuf. Nak timbul redha, nak timbul sabar tu apa dia? Baru kita boleh faham dalam bab agama. No. Tambahan pula, kalau kita bawa benda rupa agama,
Tapi hak kita bawa tu tak kena dengan jalanan agama. Itu lagi besar benda ni, maksiat yang mengundang musibah. Jangan nampak semata-mata tak datang jemaah je. Maksiat mengundang bencana, bukan sekadar semata-mata tak tutup aurat je. Kita bawa agama tu sebenar ke tidak? Nak sebenar, Islam, iman dan ihsan kembali daripada ilmu. Jadi dalam bab pegangan tetap, segala yang berlaku tu datang daripada Allah. Dan kita, orang yang beriman, kena redha, kena sabar atas kilang ujian daripada Allah. Cerita sini, khusus cerita bab banjir. Lepas tu dia cerita pula, akan datang musim tengkujuh. Mungkin berlaku pula banjir di tempat yang biasanya kena banjir di musim tengkujuh. Dia panjang lah. Satu laginya, oleh kerana semuanya datang daripada Allah, jangan duk marah-marah ke makhluk. Marah apa ke makhluk? Jangan duk marah ke siapa-siapa. Ni dia kata marah pada siapa? Marah kepada bomba. Marah kepada Jabatan Pertahanan Awam. Kalau berkait dengan bomba, berkait dengan Jabatan Pertahanan Awam ni, mungkin pada masa menyelamat tu orang kali tau. Ke kerana hujan baru ke bomba? Takkan hujan baru ke bomba? Ke kerana air naik tiba-tiba baru ke bomba? Ya. Ha, dah. Dia biasa kalau nak marah ke bomba ni, nak marah pada pertahanan awam, biasanya berkaitan dengan pada masa nak menyelamat. Mungkin lah. Tak? Dalam bab nafsu nak menyelamat. Jadi persoalan hok pada masa menyelamat ni, ha, kemungkinan lah ada kekurangan. Ini tidak cekak ke apa tu, wallahu'alam. Hak tu kita boleh tegur hak tu. Kita ada syarat zahir kan. Mereka yang berkenaan ni bertanggungjawab, diamanahkan. Kalau ketika mereka menjalankan tugas, ada perkara-perkara yang tidak sempurna, tidak cekak, maka perlu ada teguran. Kalau betul-betul datang daripada kecuaian, hak tu kena ambil tindakan. Pihak berwajib kena ambil tindakan. Bukan setakat marah. Kita dari syariat batin, kita redha, kita sabar, bukan bererti kita membiarkan berlaku perkara yang memudaratkan diri kita. Bukan bererti kita tidak boleh menegur, kita tak boleh marah. Bukan. Ha, dia panggil apa ni? Salah dah pergi. Tak ada. Tapi komen-komen di bawah tu kira, oh bagus, bagus, bagus. Ratu-ratu komen, bagus belaka. Mungkin yang komen tu tak kena ke kereta dia, tak kena ke rumah dia orang kali. Kalau kena pada mangsa, seumpama kita jangan duk marah kat orang, mari dia Tuhan. Kita boleh ke benda-benda berlaku yang mungkin berpunca daripada bak hujan tu datang daripada Allah, bak air naik itu. Ha, tu banyak perkara lagi tu nak kena kira. Ha, nak kena kira bahawa air naik tu macam mana. Ha, sebab tu lah sini kena berlalu. Sebab kalau berpunca daripada kelemahan manusia, kecuali manusia, memang kita boleh sandar ke Tuhan. Tama kita sandar ke Tuhan pula, cerita pada mangsa, selak gaya mangsa tu akan menyalahkan Tuhan. Ada. Tapi dia cakap ni bukan depan mangsa. Yang hok respon bagus, bagus, bagus tu mungkin tak kena. Cuma ada satu je saya tengok komen, saya tidak setuju menyandarkan musibah kepada Allah. Ada sikit ada komen. Patut lain tu bagus, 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 bagus. Siap ustaz pula ambil pula dia punya rakaman dia tu, masuk dalam FB dia pula. Tazkirah yang hebat. Oh, tazkirah yang hebat pula ustaz bubuh. Ustaz lain bubuh. Ha, mana apa? Memang ada kebenarannya. Allah jangan kata. Apa kebenaran dia? Jangan marah-marah. Tak. Tadi hok bab bomba, bab perkhidmatan awam mungkin berkaitan dengan tugas masa membantu tu lah. Hok tu kena tengoklah balik. Bukan kecuaian dia. Dah sapa lambat, macam-macam faktor lah. Dah pergi naik air belaka bomba pun tak nak nyelam juga dalam airnya. Ha, kena kira kat situ. Ha, mana kalau orang tu marah, kena ceritalah balik. Apa yang berlaku ni begang-begang, tak ada masalah lah tu. Tapi kalau cuai sungguh, memang kena marah. Kemudian pula, kalau lah kata tiba-tiba banjir kilat. Ha, banjir kilat.
taburang ujang biasa je, tak pernah berlaku naik seumpama tu. Ha, kena kira pula. Kenapa? Kerana mungkin masalah perparitan. Tahu? Mungkin masalah sungai. Sapoh banyak. Ha, tu kena kira belakang lah tu. Dari segi hakikat pegangan kitanya, semuanya perbuatan Allah. Tapi kalau masalah berkaitan dengan perparitan, itu ada asbab zahir, ikhtiar usaha manusia. Manusia walaupun hakikatnya, ikhtiar usaha manusia pun datang daripada Allah. Tapi kita kena ada tiga kan? Hebat pegangan tetap dah. Hebat syarat zahir ni. Asbab ikhtiar usaha ni. Tanggungjawab macam mana pula? Mereka yang berkaitan dengan perparitan, macam mana tanggungjawab dia? Dia menjalankan tugas ke tak? Kena kira pula situ. No. Sebab kadang-kadang apabila berlaku banjir kilat, mungkin sebelum tak pernah berlaku seumpama tu. Hujan-hujan, taburan hujan, taburan biasa je. Kena carilah faktor dia. Timbur, jumpalah faktor. Ha, kena ambil tindakan lah. Marah ke, ambil tindakan ke, apa semua ke. Sebab dia bertanggungjawab. Mungkin timbul air naik kerana ada ni pembinaan-pembinaan baru yang mana dia tidak menyempurnakan berkaitan dengan saliran air. Itu berkait dengan kecuaian manusia. Kau tu nak bertuhan juga. Ha, kita kena beralu. Nak letak cakap molek. Mana kalau cakap kakak mudah je. Apa yang berlaku tu datang daripada Allah. Ujian kepada kita untuk kita muhasabah diri. Kemudian faktor-faktor yang berlaku itu terserah kepada pihak berkenaan. Sudah. Ya sudah cerita, jangan duk marah ke makhluk. Marah apa ke makhluk? Makhluk bukan mana yang bukan mendatangkan ujian, bukan mendatangkan majlis. Mana syarat zahir kita pula? Tak kena, nak agama kena tiga kan? Biasa berlaku macam hok kata hok musim hujan. Hok macam masuk berlaku hari itu di Kelantan, itu kita maklumlah. Taburan hujan dia luar biasa. Hok tu memanglah kita tak kata apalah hok tu. Taburan hujan dia luar biasa. Dan kalau kita tengok kepada keadaan muka bumi dia, macam kalau kerai itu orang mana apabila orang berkenaan cerita, mana dia ada banyak banjaran, jadi situ tempat air tuju laju air. Itu memanglah tak boleh kata apalah. Itu bukan kecuaian manusia. Sebab apa? Sebab memang keadaan dia gitu. Apabila air itu laju, hok straight ni pun dia makan tebing tu. Kalau ada selekor sikit go, memanglah. Kita ada steering air hujan ni. Air banjir. Tu kalau selekor sikit, kalau selekor banyak, ha, memang jeng. Hok tu tak boleh kata apalah tu. Ha, cuma yang berkait dengan ikhtiar usaha manusia adalah hok kemudian daripada tu. Macam mana hok nak menyelamat, macam mana hok berkaitan dengan bantuan, kena susulang lepas tu. Itu berkait dengan ikhtiar usaha manusia. Mana kalau tidak cekak, kalau lambat, kena ambil, kena marah lah. Kena pertikai, kena tegur lah. Dari segi pegang kita tetap ada semuanya susunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini bukan cerita dalam masalah semata-mata hok bak hujang je. Bukan masalah bak hujang. Perkara lain pun samalah. Masalah kita kata sakit, kita berpegang itu semua datang daripada Allah. Tapi kita kira punca sakit tu mari mana? Kerana kita tak jaga kesihatan, kerana kita hok tak boleh kita makan, kita makan juga. Ha, kena kira tu, itu asbab. Itik-itik usaha. Yang pula, eh, saya sakit ni takdir Tuhan. Dah awak makan macam-macam, eh, takdir Tuhan. Mana syarat zahir ikhtiar usaha? Ha, ni. Ha, ni apa ni? Dia buat salah, dia nak sandar ke Tuhan. Benda salah, jangan sandar ke Tuhan. Bak pegangan, baik buruk, semua datang daripada Allah. Bak zahir, tak ada sandar ke Tuhan. Kalau sakit tu mari daripada kita, kita kuat isap rokok, kena nyakit. Eh, saya isap rokok kuat pun tak boleh bekah. Allah yang menyakitkan saya. Ha, ni orang tak ada syariat zahir. Dia nak sandar benda tak baik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kena sandar pada diri sendiri. No. Lepas tu, syariat batinnya, kita kena reda, kita kena sabar dengan ujian yang Tuhan timpa pada kita. Kita kena muhasabah. Kita kena banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sama je. Kemudian bagi orang yang bertugas pula berkaitan sakit kita ni di hospital. Atau zahir pula. Kalau dia cuai, kita kena marah.
Gitu lah. Tapi kalau kata jangan marah pada makhluk, sedap orang nak kerja. Doa tu bab banjir. Lalu bab di hospital kecuaian. Jangan marah. Dalam YouTube tu ada tu, hok pakai piah tu kata jangan marah. Semut Tuhan belaka. Itu dah lengkap agama, bukan syumun. Hok kitanya ya ayyuhallazina amanu dukhulu fi silmil kafah. Kita masuk agama secara keseluruhan. Kena lengkap. Pegangan-pegangan tetap, syarat batin tersau tetap, syarat zahir pun ada. Bapa panggil beragama, baru tu boleh cakap agama. Cakap agama yang sebenar tadi, besar ganjaran. Cakap bawa jalan salah, parahlah kitanya. Kena perbetul, kena kira balik. Hak benda yang tak baik, jangan sekali sandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada pula kata, bagus dia, dia memandang manfaat musibah datang daripada Allah. Tu dia, lepas tu orang lain hak kena musibah nak kata mana? Kalau hidup makam tu lah. Tapi tak dicakap lah seumpama tu. Sebab kita redak-redak. Tetapi syariat zahirnya, kita jangan membiarkan kemudaratan kena kepada kita. Macam kita hari tu, jerbu. Memang semua tu datang daripada Allah. Kita, orang beriman, kena redak, kena sabar, kena terima. Itu sesunat Allah. Hak syariat zahirnya, mari mana benda tu? Mari mana? Kena ambil tindakan. Kalau pakai hak hukum hak orang ni, Indonesia pun tak boleh kata, tak boleh marah ke dia. Marah apa ke makhluk? Marah apa ke Indonesia? Indonesia makhluk. Hak tukang bakar, tukang bakar pun makhluk. Api asap, api asap pun makhluk. Jangan marah ke makhluk. Jangan marah ke siapa-siapa. Bagaimana? Hak besen ni, aku mari gak je jumpa. Puk kena, jangan marah ke makhluk. Semua datang daripada Allah. Dan memang semua datang daripada Allah. Kita pun kena, memang kita kena redha. Tapi syarat zahir, kita kena mempertahankan diri. Kita kena, kalau perlu kita ripuk, kita ripuk. Maknanya, hak jerebu tu datang daripada tangan-tangan manusia kan. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidinas. Datang daripada tangan-tangan manusia. Itu benda yang cuai. Pegang kita memanglah daripada Allah Subhanahu Wa Taala belaka. Apa perkara yang berlaku sekalipun, kemalangan, kecurian, semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena redha, kita kena sabar, tapi kena kira baliklah. Kemalangan tu berpunca daripada mana? Kecuaian kita. Berpunca daripada keadaan jalan raya. Berpunca daripada kecuaian orang lain. Itu kena kira pula tu, tu zahir. Kecurian, kenapa berlaku kecurian? Kerana kita tak letak molek. Kita pergi letak, kemudian kita tinggal pula barang-barang yang berharga. Mana itu kecurian kita sendiri. Itu kecurian kita kena letak pada diri kita sendiri. Mana kita kena ada tiga tu. Kita ada pegangan, kita kena ada syariat zahir, dan kita kena ada syariat batin. Pegangan kitanya, semua perkara yang berlaku adalah datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Syariat batin kitanya, kita kena redha, kita kena sabar, kita kena perbanyakkan muhasabah diri. Syariat zahir kita, kita kena usahalah untuk mengelak musibah kena kepada kita. Kalau kena dah, kita berusaha untuk supaya kita baiki mana musibah yang kena pada diri kita. Kalau mari dia kecuaian, kita kena kira pula kecuaian tu. Kena kira kecuaian. Hak marah pun marah lah. Hak ambil tindakan, ambil tindakan lah. Hak perlu kita ubah, kita ubah lah. Itu dalam bab syariat zahir. Bawa kena dengan agama, Islam, iman dan ihsan. Nak cerita agama, jangan kita sekerak-sekerak. Boleh mana memesongkan orang. Lepas tu sebab apa ramai-ramai tu pakai ya belaka tu, tanya masing-masing lah. Kemudian hak ustaz masuk dalam hak dia pulak kata tasukan yang hebat, tanya ustaz tu lah di mana hebat dia. Di mana betul dia, tanya molek dalam bab ni. Ini dalam bab agama. Kalau tak faham tiga cabang agama Islam Iman Ihsan ni, apa panggil tak faham agama. Ini hanya dasar saja ni. Ini asas agama kita. Islam, iman, ihsan, tauhid, syariat zahir, fiqh dan syariat batin, tasawuf. Hak dicakap 3 minit, hak kita cakap ni berapa puluh minit?
Yelah, kadang-kadang benda ni tak boleh nak pendek-pendek. Tapi ada nak cakap pendek pun boleh cakap pendek. Semua datang daripada Allah. Yang mana mangsa yang kena redha sabar. Lepas tu carilah jalan apa punca mari semua perkara ni. Lepas tu kita usaha mengelok. Kita kena cerita kepada mereka-mereka yang bertanggungjawab. Pihak-pihak yang berwajib. Ia boleh cerita. Walaupun masa yang singkat. Tapi cerita lengkap dengan ketiga-tiga. Sekarang ni bukan tidak lengkap ketiga-tiga. Jadi tak ada satu bokang salah pula bawakan dianya. Salah. Di mana syarat zahir kita, hak mana kita kena kita kena mengelak daripada kena musibah, kena bencana. Sebab zahirnya bencana ni terkadang datang daripada kecuaian manusia sendiri. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam.